Bila kita sebut pendapatan dan perbelanjaan, okey, uh, cikgu jelaskan dulu berkaitan dengan pendapatan. Pendapatan ni adalah dalam kategori hasil, okey. So bila kita sebut hasil, dia akan berada di sebelah kredit. Begitu juga dengan perbelanjaan. Perbelanjaan kita dia dalam kategori belanja. Bila kita sebut belanja, ia bersifat debit. Okey, kalau cikgu tunjuk akaun di sini. Okey. Ha. Kita akan rekod segala perbelanjaan kelab di sebelah debit dan segala pendapatan kelab di sebelah kredit. Okey, ini dalam bentuk akaun. Okey, di sini pula adalah bentuk penyata pendapatan dan perbelanjaan bagi tahun berakhir. Bentuk penyata ni lebih kepada bentuk lajur. Saya rasa semua awak tahu eh bentuk pelan, uh, bentuk penyata ni biasa kita buat. Okey, cikgu lukis dulu bentuk penyata. Okey, bila kita nak record um, pendapatan dan perbelanjaan kelab, kita akan mulakan dengan pendapatan. Kemudian kita tolak dengan perbelanjaan dan akhirnya kita akan dapat lebihan ataupun kurangan. Okey, ini bentuk penyata. Secara jujurnya, cikgu lebih suka galakkan murid-murid cikgu untuk buat dalam bentuk penyata. Sebab apa? Cikgu tak galakkan sangat mereka guna bentuk akaun sebab cikgu takut mereka salah masuk debit ataupun kredit. Yes, Uh, awak tahu um, awak pandai meng, uh, mengenal pasti pendapatan apa perbelanjaan apa tapi cikgu takut awak tersalah masuk debit kredit uh, bila tersalah masuk maksudnya lebihan dan kurangan awak tak tepatlah kalau bentuk penyata ni cikgu lebih yakin sebab awak dah biasa buat sejak di tingkatan 4 lagi eh bentuk penyata ni dan persatuan di akhir sekali sebagai bakal accountant, apa yang perlu awak sediakan adalah pendapatan dan perbelanjaan serta penyata kedudukan keuangan. Apa yang perlu dimasukkan dalam pendapatan dan perbelanjaan adalah pendapatan hasil dan perbelanjaan hasil. Kemudian bagi penyata kedudukan keuangan, awak kena masukkan akaun dalam Uh, akaun pendapatan modal dan juga perbelanjaan modal. Bagi mengenalpasti pendapatan hasil, pendapatan modal beza ni, awak kena rujuk buku teks. Memang ada diberikan um, uh, senarai apa itu pendapatan hasil dan apa itu pendapatan modal. Begitu juga perbelanjaan hasil dan perbelanjaan modal. Saya nak awak rujuk buku teks, lihat betul-betul uh, apakah perbezaan hasil dan modal ini. Okey, sekarang kita fokus kepada format penyata pendapatan dan perbelanjaan. Okay. Uh, dia bermula dengan pendapatan. Eh. Bermula dengan pendapatan. Okey. Bagaimana kita nak isi pendapatan tu? Okey, ingat lagi tak? Pertama, kita pernah buat akaun yuran dulu. Uh, ada cikgu ada explain tentang akaun yuran. Di mana di sebelah debit tu kita tulis pendapatan dan perbelanjaan. Ha, amount tu kita akan masukkan dalam Penyata pendapatan ini. Okey, tengok cikgu tulis. Yuran ahli daripada akaun yuran yang kita buat tu. Okey, cikgu letak amount di sini RM65,250. Okey, ambil daripada akaun yuran. Cikgu suka kumpulkan semua pendapatan di sebelah uh, ujung sekali. Kita jumlahkan pendapatan di sebelah ujung. Mudah kita lihat perbezaan pendapatan dan perbelanjaan. Okey. Okay, you orang ahli settle. Lagi, apa lagi yang kita kena isi? Awak ingat lagi tak uh, kita ada sediakan akaun perdagangan? Uh, akaun perdagangan kedai buku. Kelab uh, rakan muda. Okay? Ah, uh, kalau dapat untung, awak masuk dalam pendapatan. Kalau rugi, masuk dalam perbelanjaan. Sekarang ni kita masuk dalam pendapatan untung kedai runcit. Yuran ahli adalah pendapatan hasil. Untung kedai runcit adalah pendapatan hasil. Okey, cikgu letak amount di sini RM9,700. Okey lagi, apa lagi yang kita kena isi dalam pendapatan? Okey, awak tengok dalam akaun penerimaan dan pembayaran. Lihat di bahagian penerimaan. Penerimaan tu kebanyakannya adalah pendapatan hasil bergantung kepada maklumat tambahan. Kalau maklumat tambahan kata dalam akaun penerimaan tu ada pendapatan modal, awak jangan masukkan dalam pendapatan hasil. Okey, cikgu bagi contoh di sini, salah satu contoh dalam akaun penerimaan dan pembayaran yang boleh kita isi, cikgu tulis sebagai um, sewa Dewan Kelab, okey? Uh, ni contohlah sewa Dewan Kelab, maksudnya kelab ni dia kutip sewa, so sewa itu adalah pendapatan hasil. Cikgu letak amount di sini RM3800, okey? Lagi, ingat lagi tak dalam, uh, ingat lagi pula, uh, kebiasaannya bagi kelab ni mereka suka buat pertandingan. Bila buat pertandingan, bil, uh, awak lihat dalam akaun penerimaan. Kalau dalam akaun penerimaan ada kutipan pertandingan, awak lihat bahagian pembayaran. Kalau pembayaran ada kos pertandingan, awak kena cari untung pertandingan tersebut. Okey, cikgu ulang. Sekiranya kalau dalam akaun penerimaan ada kutipan pertandingan dan di sebelah pembayaran ada kos pertandingan. Sama kan pertandingan dan pertandingan? Awak perlu cari untung pertandingan. Okey? Kalau hanya ada kutipan pertandingan saja, awak awak hanya ambil kutipan pertandingan saja. Okey? Okey, sekarang ni cikgu tulis... Um, cikgu record untung pertandingan okey cikgu letak di sini amount 1500 okey lagi cikgu letak juga yura masuk kadang-kadang yura masuk boleh dianggap uh, uh, boleh ditulis sebagai pendapatan hasil kadang-kadang uh, yura masuk ni boleh jadi pendapatan modal apa pun awak kena baca maklumat tambahan baca betul-betul soalan okey uh, ini sahaja ringkasan pendapatan cikgu ini contoh saja tau. Okey, jumlah dia adalah 83,250. Okey, seterusnya kita lihat perbelanjaan pula eh. Perbelanjaan hasil. Settle pendapatan hasil, kita lihat perbelanjaan hasil. Okey, awak tulis tolak perbelanjaan. Okey, tolak perbelanjaan. Nak tulis buat simbol tolak pun boleh. Tak ada masalah pun. Okey, saya mulakan dengan yura lapuk. Ini contoh saja sebab sebelum ni cikgu ada buat akaun yuran lapuk kan eh akaun yuran lapuk sebelum ni cikgu ada sediakan akaun yuran jadi dalam tu ada yuran lapuk cikgu masukkan yuran lapuk sebab yuran lapuk adalah perbelanjaan hasil okey nilai dia kemudian uh, di mana lagi cikgu nak cari perbelanjaan dalam akaun penerimaan dan pembayaran dalam pembayaran tengok di sebelah kredit okey uh, biasanya list-list dalam pembayaran tu adalah perbelanjaan hasil kebiasaannya lah tapi rujuk juga maklumat tambahan. Kadang-kadang dia dah highlight. Okey, ini adalah perbelanjaan modal. Kalau perbelanjaan modal, jangan masuk dalam pendapatan dan perbelanjaan. Masuk di mana? Betul. Masuk dalam penyata kedudukan keuangan. Okey, lagi Aa, cikgu masukkan di sini. Iklan. Okey, perbelanjaan perbelanjaan yang berkaitan kelab berakan muda lah. Okey. Ini contoh saja penyelenggaraan Dewan. Okey. Sekiranya ada pelarasan sama juga dengan akaun untung rugi akaun perdagangan dan untung rugi ada pelarasan di mana bila awak buat pelarasan awak akan masukkan nilai yang sepatutnya masukkan begitu juga dengan uh, kelab dan persatuan ini sekiranya dalam belanja ada pelarasan awak buat dulu pelarasan masukkan nilai yang sepatutnya dalam belanja ini Okay, sama je memang sama tak ada berubah pun Okey lagi susut nilai aset. Ah yang ni selalu ada. Setiap kali mana-mana topik susut nilai ni memang tak lari. Memang sentiasa mengikut awak ke mana saja. Okey. Lagi cikgu masukkan kadar bayaran. Okey ini contoh sahaja ya. Cikgu nak tunjukkan format yang sebenar penyata pendapatan dan perbelanjaan. Okey jumlah dia Okey, 23,000 di sini jumlah perbelanjaan. Okey, lepas tu kita ambil pendapatan, jumlah pendapatan tu kita tolak dengan jumlah perbelanjaan. Kita akan dapat nilai lebihan sebanyak 60,000. Jangan tulis untung bersih. Salah. Tulis perkataan lebihan. Kalau pendapatan kurang daripada perbelanjaan, ia adalah kurangan. Kalau pendapatan lebih seperti ini daripada perbelanjaan, ia adalah le bihan Okey, yang terakhir sebelum cikgu mengakhiri topik pendapatan dan perbelanjaan, cikgu harap awak boleh faham, awak boleh uh, dapat untuk menyediakan a uh, penyata pendapatan dan perbelanjaan bagi kelab dan persatuan ini. Mudah sangat, pendapatan di atas tolak perbelanjaan di bawah dapat lebihan ataupun kurangan okey selamat mencuba